Nak marah saja ataupun stres ataupun sedih ataupun sentap, diam dan senyum. Sebab bila kita senyum, automatik kita hantar isyarat kepada reseptor dekat muka kita ni, hantar isyarat kepada otak kita bahawa I am under control. Saya masih dapat kawal diri saya. Kalau awak marah, biasanya muka awak ketat, tangan awak genggam, badan awak menggeletar, itu awak baling barang, awak pukul, tumbuk, darah awak pun naik, senyum dah hilang tu. Sebab tu kalau nak marah, diam dan senyum. Awak akan dapat lihat banyak kebaikan dan hikmah dalam peristiwa tu. Sebab tu dalam hidup ni, kita kena praktis senyum.